Jeligum rasa anggur. Diulek-ulek-ulek. Cucu coklat Rice Krispie. Diulek-ulek-ulek. Jeli agar rasa apel. Diulek-ulek-ulek. Cupa Chups Big Bubble Lollipop. Diulek-ulek-ulek. Telur berhadiah dinosaurus. Mau. Telur berhadiah kereta api. Mau. Telur berhadiah Sonic. Wow. Dapat Sonic. Sonic biru, Ma. Ya Allah. Telur berhadiah Charles. Gak mau. Telur berhadiah dinosaurus. Telur berhadiah Spiderman. Wow. Tuh, tadi. Spiderman lagi nih. Spiderman lagi.